Welcome to my channel, Faiza's Vlog. Papa, ini apa? Wahyur Malay lato. Papa, ini berita kai cerita lato. Kita jumpa kana. Apa nere? Video. Nampak ni apa? Ini berita. Apa guys, nyalah view atau pasti beri like ni, ni orang boleh. Apa friends, mana tadi tu tu beri liur cocktail tu, pagi kali dekki angkat tu, pergi, nyalah nyalah vibe atau di beri tu percaya betul setu bukan ni mana, beri tu percaya buat tu, enggak stay. Orang-orang selalu tanah ini mandi orang orang mana nak kende, mana zaman korang cebegi pergi pompet mana ai, apam, orang armanik, ramal armanik ko, kawer ani ni zaman ke surya, anda udik cewek nak kana, zaman pala batang gandi tu nanti pasal video orang gay ni illa, lalas tanah tu, lalas orang miss ya dah, kana, kunara aningil. Nalai manik ke selesa merana, na surya astami kena tu ngalang gayu. Adi bodi vibe atu, bodi kord manik ke nari ni dik. Ya, bila ni perlu boleh lihatlah. Nampak ngot bo. Orang paragan kene turis ramja. Pasih, nama le ipo ambamani ayon de. Pasih veilo ke manggu garangi turut. Lekar. Alah duren de tengok de. Niu undas talam, ni mana? Saya orang saya tu malu. Mama kau ni siapa? Adi, ini dia ni. Pasal ni. Ni orang dah ni bukan lah, pasal ini dia. Ini dah perlu perlu di sana. Jadi kata tadi.